tudung Aisyah 4XL hoodie. So kita nak tunjukkan cara baru nak pakai tudung Aisyah hoodie. Okay, jadi kita tengok. So hoodie dia tu bawa pergi ke belakang. Lepas tu pin time. Okay, so kita tengok apa jadi. Alright, kemaskan dia macam belakang. Okay, sip. Belakang dia jadi macam tu. So ini tadi tudung Aisyah 4XL. So dengan gaya baru.